在到时候你来了。Tadi bentuk lagi tau, di bengak gemai. Lagi, gemai ngebuat. Ada lagi, angin kayo di dalam tadi. Tau. Ada lagi angin tau. Mungkin aja pengen. Ah, di sini, di sini. Saya suruh di Ali, Ali mu. Nah, ini ayak. Ayak, saya suruh di kau. Apa sama apas? Tunggu, apa sama bayi? Ayak tadi lagi, nah, ini suka. Dili, mau nih balkon-balkon. Ah, ya, rau. Mau, ini suka. Tak azok. Nama itu.
Cara kami pengin. Cara kedai ana.